Dan inilah video yang terakhir yang mana kita compile semua sekali, kita dah siap, kita cuma nak tinggal buat APK dan APK tu kita nak install dalam emulator. Okay, tahniah kepada anda yang telah sampai pun ke video ini. Ingat tak? Ini adalah proses untuk kita install lengkap. Cara yang paling lengkap untuk install CORDOVA dalam komputer. Dalam video pertama lagi kita belajar macam mana cara untuk install dua perkara, iaitu Node.js bersama dengan Git dan macam mana cara untuk setting dalam environment setting. Kemudian dalam video yang kedua pula kita belajar untuk install CORDOVA itu sendiri, tapi masih belum boleh pakai lagi. Dan kemudian kita create folder working space, kita create satu folder development, dan akhirnya kita install perkara yang tak kurang penting juga, iaitu Java development script, dan kita juga setting dalam environment setting juga. Kemudian dalam video yang ketiga kita install dua plugin juga, iaitu Gradle dengan ANT. Yang ni semua antara benda-benda yang mesti kita ready dalam PC dulu, baru kita boleh gunakan. Dan yang terakhir, video yang terakhir kita belajar macam mana cara install SDK menggunakan Android Studio. Dan juga kita nak uji menggunakan emulator. Emulator yang saya maksudkan dalam video saya ni, kita menggunakan Nox Player. Dan inilah video yang terakhir yang mana kita compile semua sekali, kita dah siap, kita cuma nak tinggal buat APK dan APK tu kita nak install dalam emulator. Okay, saya nak tunjuk macam mana kita nak install ni ke dalam emulator ataupun phone sebenar. Okay, sebenarnya selepas kita berjaya build ni, dia akan buat satu file ni. Okay, app debug ni. So ada dua kaedah, kita boleh download ni, install dalam komputer, dalam telefon sebenar, smartphone sebenar, telefon Android lah. So kita install lah tu, ataupun keduanya kita boleh gunakan emulator. So untuk gunakan emulator, macam sekarang dalam PC saya dah install Nox Player. So kita buka dulu App Store, Nox Player. Okay, so ni Nox Player nya. So untuk emulator sebenarnya ada banyak pilihan ya. Dekat pasaran ada macam-macam jenis emulator. Anda boleh ikut kesesuaian masing-masing. Nak install app, nak install jenis apa pun tak ada masalah. Okay, sekarang ni saya gunakan Nox Player. Okay, so dekat sini cara nak install, kita boleh klik kat sini, app install pun boleh, ataupun kita just double klik sana. Okay, sekarang saya nak rotate dulu. Okay. Okay, sekarang kita install ni. Double klik dia, bagi dia install dalam ni lah ya. Tu dah boleh install, dia dah masuk. Ok, itu dah siap. Cuma rotate ni dia tak berfungsi dengan betul ni. Tapi inilah dia app yang kita buat tadi. Maksudnya kita dah tengok, inilah dia app pertama tadi dia install. Ni app demo apps ni. Ok, kita tengok balik rotate ni. Ok, ni sebenarnya. So app tadi tu, inilah dia hasil kerja tadi, app tadi. Ok, saya tunjuk sedikit lagi tambahan. Ini apps yang kita buat tadi. Saya nak ubah konten di dalam tu lah ya, bagi nampak lebih faham. Saya nak anda semua faham apa yang berlaku. Sekarang kalau kita buat default app tadi, kalau kita tak ubah apa-apa, inilah rupanya. So bila kita install, dalamnya hanya semata ada ini saja. Memang tak ada apa-apa lagi dah. Ok, saya nak tunjuk sini. Kalau nak bagi faham, saya ubah dulu file ni. Saya nak ubah file kita punya demo ni. Ok, untuk
kalau kita buat app yang standard, inilah file yang akan ada dalamnya. Kita boleh ubah dia punya konten ni menggunakan Notepad++. Okay. So dalam je inilah yang ada dalamnya. So cara nak ubahnya kita just ubah. Okay, sekarang saya tutup dulu bahagian ni. Kita tutup. So kita ubah sini ya. Contoh ya. Okay, kita save. Ctrl S tekan save. Kemudian kalau kita dah ubah file dia, okay, untuk preview kita juga boleh gunakan browser kita. Contoh kita sekarang saya buka gunakan Chrome. So inilah dia. Nampak tak? Dia ubah sini, selamat datang. So nanti kalau kita build semula, patut dia akan keluar macam ni lah. Okay, datang macam tu. So caranya, cara nak update, kita just type semula sini CORDOVA build semula, bagi dia buat APK baru, bagi dia sukses. Kemudian kita pergi balik dekat. Ok, kita tunggu sampai dia sukses dulu ya. Nampak ya? Untuk yang kedua dia lebih laju, pasal tak? Yang pertama tadi lambat lah. Untuk kali kedua ni dia dah jadi cepat lagi. So ini file terbaru APK. Kalau time dia pun dah berubah. So kita install yang baru punya, complete. Nampak yang baru, selamat datang. Ok, ini saja tutorial untuk kali ini. Saya harap anda faham ya, macam mana kita nak buat simple app menggunakan CORDOVA. Proses dia, saya tunjuk tadi proses macam mana daripada install CORDOVA dalam PC sehingga kita berjaya install ke dalam, kita boleh run ke dalam dalam emulator ataupun smartphone sebenar. Ok, untuk install dalam handphone sebenar, apa kita buat sebenarnya, kita hantarlah ke dalam phone tu, tak kisah gunakan WhatsApp ke, email ke, USB ke. Bila kita run APK tu, dia akan keluar macam ni, kita tekan button install di bawah tu. So dia akan install dalam phone kita. So disebabkan kita bukan download daripada Google Play, dia akan bagi warning, tak apa, kita tekan je install anyway, kan kita buka. So kita tekan done untuk kita nak tengok semak. Kita pergi pergi last page, nampak dia dah keluar ikon ni, kita klik pada apps tu, dia akan buka apps kita. Tada, dah sekarang inilah apps kita. Nampak tak? Kalau kita menggunakan handphone, dia lebih real sikit kita tengok. Macam mana tutorial membantu tak? Apa kata? Komen sikit di bawah. Kepada anda yang baru, jangan lupa tekan subscribe button, share, like, komen.